Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita pagi bersama saya, Awatif Eza. Kuala Lumpur sedia bekerjasama dengan Moskow bagi memperkukuh kerjasama yang sedia terjalin. Usaha terbabit akan terus dipergiat terutama ketika Malaysia menggalas peranan sebagai pengerusi ASEAN tahun depan. Kesediaan memperkukuh hubungan dinyatakan Perdana Menteri ketika mesyuarat dua hala bersama Presiden Rusia Vladimir Putin. Datuk Seri Anwar beri jaminan peranan selaku pengerusi ASEAN akan dimainkan sebaiknya demi pengukuhan ekonomi negara dan serantau. We in ASEAN too look forward to your participation. As you know, ASEAN is always engaged with Russia. We have open trade. Focusing on semiconductor and some other related fields. And I think I look forward to work with you and your team. And I can assure you when I assume the chairmanship of ASEAN, we will make sure that my colleagues in ASEAN take the same position to enhance our collaboration with Russia. Selain penerokaan bidang baharu, kerjasama dalam sektor sedia ada akan terus diperkukuh. Ini termasuk kerjasama perdagangan dan pelaburan serta TVET. Turut diberi perhatian sektor pertanian dan keterjaminan makanan serta pelancongan. Majlis Mufti Rusia mahu menjalin kerjasama dengan Malaysia dalam pelbagai bidang. Antaranya perbankan Islam, pertukaran kepakaran dan usaha sama bersama institusi Malaysia. Hasrat dinyatakan Timbalan Pengerusi Majlis Mufti Rusia, Rushan Abyasov, ketika membuat kunjungan hormat ke atas Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menurut Abyasov, komuniti Islam di negara itu mengagumi Malaysia dan menyifatkannya sebagai negara Islam yang membangun. Justeru, beliau mahu jalinan kerjasama dilaksana. Usaha itu dicadang dilakukan dengan membabitkan beberapa badan ternama Malaysia seperti Universiti Islam Antarabangsa, Muzium Kesenian Islam dan Bank Negara. Abyasov turut memaklumkan sokongan Presiden Rusia Vladimir Putin terhadap komuniti Islam negara itu. Juga dinyatakan solidariti Majlis Mufti Rusia terhadap perjuangan Palestin. Kerajaan sedang berusaha untuk membawa pulang 7 rakyat Malaysia yang ditahan bersama 8 warga Cina di Filipina. Mereka disyaki memasuki perairan negara itu tanpa dokumen sah Ahad lalu. Kita kenal pasti siapa syarikat travel agent yang menguruskan. Kita akan menghubungi, dia panggil Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah, otoriti yang mengawal dari segi sempadan laut kita dengan sempadan laut negara jiran. Jadi urusan kita adalah untuk berusaha untuk mendapatkan mereka ini dapat dibawa balik. Difahamkan kesemua mereka yang tidak ditahan didapati memasuki wilayah Filipina dengan menaiki dua bot laju. Malaysia menyokong penuh usaha dilakukan Mesir, Qatar dan Amerika Syarikat sebagai perantara gencatan senjata kekal di Gaza. Ini berdasarkan gencatan senjata tiga fasa yang diusulkan oleh Amerika dan resolusi Majlis Keselamatan PBB. Wisma Putra menyatakan sikap tidak berkompromi dan keangkuhan rejim Zionis yang kerap mengubah syarat jelas menjadi punca utama perjanjian gencatan senjata belum dicapai sehingga kini. Ini terbukti melalui kenyataan provokatif yang dikeluarkan oleh Israel pada Isnin yang dikecam keras oleh Malaysia. Kenyataan tersebut termasuk tuduhan tidak berasas terhadap Mesir adalah provokatif, tidak bertanggungjawab dan tidak wajar. Malaysia menegaskan Mesir berhak sepenuhnya untuk menolak semua tuduhannya dibuat oleh Israel. Malaysia juga akan terus komited terhadap perjuangan rakyat Palestin dan meneruskan usaha ke arah penubuhan negara Palestin yang merdeka. Syarikat PBH Asset Management Sdn Bhd dilantik untuk melaksanakan penyelenggaraan Jalan Persekutuan Lebuh Raya Pan Borneo LPP Sarawak bagi tempoh 3 tahun. Ia membabitkan nilai lebih RM69 juta. Kementerian Kerja Raya memaklumkan surat setuju terima bagi penyelenggaraan LPB telah diserahkan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nantalingi. Kontrak tersebut meliputi kerja rutin sepanjang tahun, kerja berkala permukaan jalan berturap, kerja berkala bukan permukaan jalan berturap dan kerja kecemasan.
Jabatan Kerja Raya Sarawak pula dilantik sebagai wakil kerajaan bagi pengurusan kerja-kerja penyelenggaraan lebuh raya itu. JKR Negeri akan memastikan syarikat dilantik mematuhi syarat-syarat yang terkandung dalam kontrak untuk memastikan ABP disenggara dengan baik dan berkualiti yang menepati spesifikasi, masa dan kos yang ditetapkan. Berkisur di arah rombak semula, proses tuntutan faedah termasuk faedah hilang upaya kekal dengan kadar segera. Ia sebagai langkah semak dan imbang untuk kajian mewujudkan mekanisme baharu bagi mengelak tuntutan palsu. There's no compromise on this. There's no compromise on this issue. Saya juga telah mengarahkan berkisur berikutan isu ini untuk mengambil satu langkah proaktif menjalankan rombakan terhadap proses membuat tuntutan agar kita boleh mengelakkan perkara seperti ini daripada berulang. Dan seperti yang dinyatakan oleh YB, kita tidak akan berhenti di sini. Kita akan meneruskan siasatan. Mungkin ada lagi kes-kes tuntutan yang akan dikenal pasti dan tindakan susulan akan diambil untuk kita bekerjasama dengan SPRM. Pemantauan menerusi Ops Tunjang akan diteruskan dengan kerjasama SPRM dan Kementerian Kesihatan di seluruh negara bagi mengenal pasti kewujudan kartel tuntutan palsu berkenaan. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat akan mengemuka cadangan bantuan kepada ibu tunggal untuk menuntut nafkah daripada bekas suami di mahkamah menerusi Belanjawan 2025. Menterinya, Datuk Seri Nancy Shukri berkata ia antara perkara diharapkan Kementerian selepas sesi libat urus dengan pihak berkepentingan. Mereka meminta bantuan bagi ibu tunggal kurang berkemampuan untuk melalui proses menuntut hak mereka di mahkamah. Kami juga memasukkan itu dalam bajet kita supaya dapat membantu mereka yang menjadi wanita yang terkesan ini. Ada di kalangan mereka tak bekerja. Macam mana lah ni nak turun naik pergi mahkamah nak melawan kes tu. Jadi kita cuba nak bantu. Selain itu, sektor penjagaan warga emas juga antara tumpuan utama kementeriannya bagi Belanjawan 2025. Kementerian turut mencadangkan pembentukan pusat melatih ibu bapa yang mempunyai anak autistik bagi membantu mereka memahami dan menjaga anak-anak istimewa dengan lebih baik. 7.22 juta rakyat Malaysia telah menyertai 15,809 koperasi di seluruh negara tahun lalu. Menurut Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Dato' Ewan Benedict, ini sekaligus menyumbang pengumpulan modal syar dan yuran sebanyak RM17.45 bilion dan pencanaan aset RM165.9 bilion. Sumbangan perolehan koperasi mencecah RM64.56 bilion yang menjadikan sektor koperasi sebagai penyumbang signifikan kepada pertumbuhan ekonomi negara. Dan mudah-mudahan dengan pengiktirafan ini boleh menjadi motivasi dan inspirasi kepada 15,800 koperasi yang lain untuk terus memperoleh ataupun berusaha untuk mencetuskan satu kejayaan yang kita boleh banggakan. Beliau berkata demikian selepas Majlis Apresiasi Gerakan Koperasi 2024 di Bandaraya Melaka. Turut hadir Ketua Menteri Melaka, Dato' Sri Abdul Rauf Yusof. Pada majlis berkenaan, 10 koperasi dipilih sebagai penerima anugerah Koperasi Premier dan Koperasi Terbaik Malaysia 2024. Program Malam Cinta Rasul akan diadakan di Dataran Putra Putrajaya 15 September ini. Program diadakan sebagai usaha mengimarahkan pengisian penghayatan serta kecintaan kepada Nabi Muhammad. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata ia diadakan bersempena sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan. Program bermula dengan solat maghrib dan isyak secara berjemaah, disusuli dengan pengisian program Malam Cinta Rasul. Program anjuran Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM itu membawakan 4 penceramah. Mufti Selangor, Datuk Anhar Opir, Mufti Pulau Pinang, Profesor Mak Yat Datuk Dr. Muhammad Suki Osman, Timbalan Mufti Sabah, Datuk Abdul Manak Lakariba serta Habib Ali Zainal Abidin. Orang ramai dijemput hadir memeriahkan majlis.
Berita pagi diteruskan dengan edisi Sabah, Malaysia Madani, Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.